round one. Fight. Do it! Fight. Round one. Fight. Fight. KO. Fight. Yeah. Do it. Yeah. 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 K.O.
Round one. Fight. Perfect. Fight. Round one. Fight. KO. Fight. KO. Fight. Fight. KO. Fight.
Round one. Fight. KO. Fight. KO. Fight. KO. Fight. Round one. Fight. KO. Fight. KO. Fight. Round one. Fight. Yeah.
KO. Fight. KO. Fight. Fight.